بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. كتاب بشكر Bapak jumpa lagi hari Rabu sore ini. Lanjutkan pembelajaran kitab Durus Sulukh jilid 1, masih pelajaran ke-17 ya. Insyaallah hari ini kita bisa selesaikan, kalau enggak besok kita selesaikan. Nanti setelah itu masuk daras ke-18. Dan ketiga, Ummu Nafita mungkin dibaca petunjuknya, Om. Ketiga ya. Dua. Do'fil ama kinil kholiyati fima yali akhbarul munasibata. Sahih. Munasibatan. Letakkanlah. Wah, letakkanlah. Do'fil letakkanlah sama kini Ada pada tempat yang kosong. tempat yang kosong Berikut ini. berikut ini Khabar yang sesuai. khabarun munasiyata, khabar yang sesuai. Nah, Ustaz. Mubtada-nya sudah ada ya. Nah, Ustaz. Kabarnya belum ada. Ulangi Om, doa fil amakini. Fil amakini kholiyati fima yali akhbaron munasinatan munasibatan. Katakanlah Katakanlah di dalam kolom yang kosong. Pada tempat yang kosong Berikut ini. berikut ini obat yang sesuai. Sesuai. Maksudnya sudah ada. Ya. Wahid. Wahid. Ini di Al-Baitu. Al-Baitu khabar yang sesuai. Jamilatun. Mufrad ya, mudzakkar Om. Al-Baitu Jamilun. Sahih, rumah itu Indah. indah, jamilun. Tunggal ya kan? Nah, Ustaz. Satu rumah, jamilun. Albay itu mubtada, jamilun. Jamilun khobar. Buruh kiri Om, Nan. Isnan an nujumun ba'idatun. Nah, tanpa tanwin, ada alif lam, tidak boleh tanwin. Nah, Ustaz. An nujumu ba'idatun. Nah, bintang-bintang itu. Bintang itu jauh. Alasah. Al-babu maftuhun. Bagus, pintu itu. Pintu itu terbuka. Terbuka, betul. Arba'ah. Arba'ah. Al-qalamu maksurun. Betul, pulpen itu. Pulpen itu patah. Khamsah. Hamzah al-buyutu Rumah-rumah itu. rumah-rumah itu apa ya Ustaz? Rumah-rumah itu Masalah. jamilatun. Nah, indah. Rumah-rumah Dia itu jamak ya. nah Ustaz. Jamak, jamak dari al-baitu. Nah Ustaz. Al-buyutu jamilatun. Nah, sita. Sita. Enam. Al-abwabu. Al-abwabu. Mughlaqun. Apa? Mughlaqun. Mughlaqatun. Pintu-pintu itu tertutup. Ah, mughlaqatun betul. Sabah, tujuh. As-sayyaratu maksuratun. Saha mobil-mobil itu
rusak, rusak. suratun patah rusak. Amin. Temannya Amin dilu. satu tangan Kotor apa ya Ustaz? bersih. Bersih. Kalau Lupa bersih sih. kata wasikhun. Oh, wasihun ya. Amin dilu wasihun. Kalau bersih nazi. Nazifun. Nazifun. Tis'ah. Tis'a. Alfana. Alfanada. Ini apa Ustaz artinya? Alfana mafailu wazannya, mafailu. Mafail. Alfana Mana? di Mafa idiku. Alfana diku, Alfana diku. Alfana diku apa Ustaz? Hotel, hotel. Apa Ustaz? Hotel. Hotel. Oh. Alfana diku. Koribun. Sorry. Kori dekat. Qoriba. kori batun. Karena dia jamak liger akil kan. Nah, Ustaz. Muannas kan qoribatun. Apa itu dekat? Asyara. Asara at-tulabu. Tiwalun. Ah. Tiwa. Walun betul tinggi. Tinggi Tiwalun. tinggi. Ada asyara. Al-kumsonu. Al-Qumsan, kemeja. Kemeja. Ya maktum. Al-kumsonu. Nazi. Patun. Sahai, nabi-nabi. Kemeja itu bersih. Banyak yang belum bisa, belum hafal Ustaz. Maaf ya Ustaz. Dapat dibantu di kamera. Langsung jawab ya. Langsung. Wahid. Wahid. Al-baitu kabirun. Dan kiri. Isnan. An-nujumu jamilatun. Salasa. Al-babu maftuhun. Arba'ah. Al-qalamu jadidun. Khamsa. Al-jamitu sahiratun. Sita. Al-ababu mughlaqun. Mughla. Mughlaqatun. Sabah. Tujuh. As-sayyaratu qadimatun. Samania. Al-mindilu nazifun. Isa. Al-fanadiku qaribatun. Asyara. Asyara. At-tulabu mujtahidun. Mujtahidun. Mujtahiduna. Mujtahiduna. Ada syarat terakhir. Al-kumsonu wasihotun. Nah, meja-meja itu Kotor. kotor. Al-Qumsal sebagai Al-kumsonu sebagai mubtada. wasikhun. Khobar. Kenapa tidak wasikhun, Om? Wasihun karena dia jamak ghairi akil Ustaz. Nah, jamak dengan akil dimuannaskan ya. Karena Ustaz. Al-Qumsal tunggalnya apa tunggalnya? Komisun. Komisun. Bagus, syukran. Munafita. Barakalafik. Nafik barakallah. Mu Andini juga langsung boleh. Nomor Ustaz. satu. Dibaca dulu mungkin petunjuknya. Doa. Do'fil amakini kholiyati fima yali akhbaron munasibatan. Letakkanlah. Letakkanlah pada tempat yang kosong berikut ini khobar yang sesuai. Khobar, pelengkap kalimat yang sesuai, Om, ya. Nah, Ustaz. Mubtada'nya sudah ada, Om. Langsung nomor satu, Wahid. Wahid al-baitu jadidun. Isnan. Isnan an-nujumu jamilatun. Salah, sah.
الباب مفتوح، أربعة. القلم مكسور، نعم. خمسة. خمسة، البيت جمعتهم. البيوت البيوت جميلة، سهل. ستة. الأبواب مغلقة مغلقة. مغلقة، سبعة. سبعة، السيارات قديمة. ولي. ulangi tidak boleh tanwin kalau ada alif lam. السيارات قديمة، bagus. ثمانية. المنديل نظيف، تسعة. الفنادق كبار. كبارون biasanya untuk عاقل ya. Kalau tak berakal dimuannaskan om. Oh, menjadi ibaratun ya Ustaz. Kabi gitu. Apa Ustaz? Kabi. Oh, kabiratun. Nah, gitu. Kabiratun. Kalau kecil. Sogiratun. Asyarah. At-tullabu mujtahiduna. Ada asyarah. 11. Al-qumsanu nazifatun. نعم. نظيفة. القمصان نظيفة. تالي نمبر ساتو. البيت سبجاي. البيت sebagai مبتدأ، جديد. جديدون sebagai خبر. Biasanya nggak pakai alif lam kalau khobar ya. نعم استن Ini baru. عفوا أستاذ وفي بارك الله. Mu Ardina juga langsung aja. Wahid, berikan Wahid. kabar yang sesuai. Al-baitu kabirun. Salam. An-nujumu jamilatun. Salam. Al-babu maftuhun. أربعة. Al-qalamu maksurun. خمسة. البيوت صغيرة، صغيرة. ستة. الأبواب مغلقة، سبعة. السيارة جديدة، ثمانية. المنديل واسع، تسعة. الفنادق قريبة. Kalau jauh al-fanadiqu. الفنادق بعيدة. Kalau luas luas. واسعة. Wasi'atun. Luas. الفنادق واسعة. Panjangkan baunya. الفنادق واسعة. Asyarah. الطلاب مجتهدون، حدا عشرة. القمصان وسخة، وصفات. لihat مبتدأنya semua pakai al kan. مبتدأ gunakan al alif lam saya semuanya ya. ya kan ya kan. Sedangkan khabarnya nggak pakai alif lam. Al baitu jadidun. An nujumu jamilatun. An nujum sebagai An-Najm sebagai mubtada. jamilatun. Jamilatun sebagai khobar. Masya Allah, syukran Ummu Kardina. Ya, nah. Barakallahu. Wafiq barakallah. Ummu Mefa mungkin? Ummu Mefa hadirah. Kita tunggu Ummu Mefa mungkin. Hadiro Ustadz. Coba ya. Wahid. Al-baitu jadidun. Ini om mufrad mudzakkar. Al-nujumu
Ya. Nomor satu. Nomor satu, al-baitu. Muzakkar berarti nggak pakai terbuat ya. Al-baitu jami. Nggak pakai tak marbutah. Jamilun. Jaminan. Senang. Al-nujumu baik. ثلاثة Al-babu maftuhun. أبا مغ من مفتوحنا مفتوحنا مفتوحون. أربعة القلم مكسورون. خمسة البيوت تو ايه يا رومة رمح. البيوت جميلون. على ستة الأبواب مغلقة. سبعة تجو السيارة مكسورة. يعني المنديل وسيخ. بغس تسعة الفنادق قريبة. قريبة عشرة لابو طوالون. طوال سبلاس أحد عشر القمصان نزيفة. نظيف القمصان نزيفة. نعم القمصان سبقى Kalau القمصان كلمات سبقى مبتدأ أستاذ نظيفة ya نظيفة نظيفة خبر لengkap كلمات. شكرا لكم من فابر عفوا أستاذ وفي قدر خبر. ومنعمة ممكن واحد بلي البيت جميلة. جميل باتو. مذكر يا جميل جميل بقص اثنان الباب. الباب بكيري بكيري أوكيري. النجوم. النجوم أن أن أنا باشا الشمسية أن نجوم معفو. النجوم بعيد اجا جو بعيدة. بعيد نعم بعيدة الباب واسعون. سيئون نعم واسعون. القلم مفتوح يعني إذا مكسورة. مكسورة مذكرنا فتح مذكر مذكر مذكر. القلم مغلقون. مكسو مكسو مكسورة. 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 رون كده مكسورون. مكسورون. مكسورون لما خمسة البيوت واسعة. نعم واسعة ستة أبواب الأبواب الأبواب تبوكا ماف مغلق. مغلقون. مفتوح مغلقون بلين. ما تربوكا مفتوح أبواب كنا مؤنث. ya مغلقون. maaf kalau مغلقة tertutup Oh, tertutup. Mulakatun. terbuka terbuka apa مفتوح Maftuhatun. bagus مفتوحة
Boleh Gitu. juga mughlaqatun, tertutup tapi ya. Tertutup. Oh, Sabar. saya tak Ustaz, maaf. Saya as-sayyaratu qadimatun. Qadimatun. Fama niya? Al-mandilu Almin. Almin. al-mindilun al-mindilu kut apa ni kutu wasiun. Kotor wasikhun. Wasihun. Nah, wasikhun kotor. Wasihun. Isa. Alfanadiku. Alfanadiku. Qadimatun. Bagus. Asyara. Tulabu. Tadi. At-tulabu. At-tulabu. Mujtahiduna. Tadi budak tu cakap. Nah, mustahiduna. Hiduna. Al-kumsanu nafizatun نازي nazifatun نعم ريفة القمصان sebagai al-kumsanu sebagai mutada نازيفة nazifatun sebagai khabar. أمبار شكرا مجدنا بقى سلام عليكم أختو النساء ده هدير السلام عليكم أختو النساء أهلا وسهلا Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. أهلا بك أستاذ. latihan ketiga ya. نعم. Tadi sudah mengisi khobar. Mubtadanya sudah ada mubtada. Khobarnya belum ada. Oh, نعم أستاذ. Waktu mutahara mungkin. نعم أستاذ. Baca petunjuknya ya. Doa. Fil amakini. Dok fil makinil Kholiyati fi ma yali akhbaron munasibatan. Letakkan yang kosong khabar yang Khabar dengan